이렇게 옷에 다 땅을 그렇지 오케이 봐 응 그냥 근데 베스트 다 봐봐 Franklin lagi mana? Tengok tak? Franklin, bawa kereta. Phone ulang kereta bawa rade. Trees lah kita anggur. Bawa bawa. Last time dila, wah masih dengan dila. Angin ini ada kemari. Subhan. Ini kambing kuda. Ah, dah kereta utang. Kambing. Nalar kau tu. Kambing aku dah, ni kerja. Ada tu. Ah, macam mana? Ah.